3 tim ya. Aduh. 1, 2, 3. Launch. Aduh. Dan lagi ni. Oh. Imut lagi, main imut lagi. Eh, semua ramai-ramai high. Semua ramai-ramai. Okay. Satu. Eh, ada skill ni. Satu, dua, tiga. Oh, sorry, tertekan. Tembak. Satu, dua, tiga. Sama lah. Tembak. Satu, dua, tiga. Kenapa aku tembak? Ayam lah, ayam lah. Lu ayam, ayam. Ayam, ayam. Ayam, ayam. Satu, dua, tiga. Kau macam kawan je tak video lah. Eh, semua ikut ayam, semua ikut ayam. Nenek, nenek, si bongkong. Eh, berhenti, berhenti, berhenti. Macam start and buat, Adam. Berhenti, kalau pandang semua. Gila tu. Eh, naik, naik, naik. Naik, kau tengok aku, naik. Tengok, aku lihat aku pandang atas. Tak, tebal, tebal, ya. Tebal, tebal. Oh, ya. Betul. Aduh. Sini, bang, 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 bang. Sini, bang, sini, bang, sini, bang. Sini, bang. Microphone. Saya rasa bangga.